关丹刹那间出现了那么多飞蛾，吸引了许多人的目光。五天前，上万只飞蛾突然出现在关丹，数量之多让人啧啧称奇。无论是白天或黑夜，飞蛾都是那么多。相较于白天，飞蛾没那么活跃，只是停留在墙壁或地上。到了晚上，飞蛾就密密麻麻的满天飞，有的则停留在告示牌上、草地上、回教堂里，总之是无处不见。对当地人来说，这是一个奇观，但是由于数量太多，人们无可避免地踩到了在地上的飞蛾。Biasanya kalau orang pijak pun dekat-dekat waktu solat, dah itu adalah biasa kalau hari Jumaat tu dah memang banyak sangatlah. Kalau orang pijak pun memang tak boleh nak elak dalam benda macam tu. Kalau kita tolak sekalipun dia, kita buang sapu-sapu pun dia akan naik juga ikut angin. Kesian juga tengok orang duk pijak-pijak ke dia pun nak hidup bebas macam kita juga kan. Lepas tu pasal semalam pun kita tengok bola semalam. Apa? Banyak gila kupu-kupu. Kesian tengok orang duk pijak-pijak, duk langgar-langgar.对于为何突然间出现那么多的飞蛾，人们都众说纷纭。有人表示可能是气候转变，以致这些飞蛾大量繁殖。NTV7 采访报道。